Assalamualaikum. Okey, nak bagi tahu yang anda boleh menang sehingga RM25,000 semua tu dalam lagu berduet Bonanza. Caranya senang, anda kena dengar lagu dekat Suria FM. Contoh. Okay. Lepas tu akan ada bunyi ini. Lagu berduet Bonanza. Di atas lagu yang itu, bila dah dengar, lepas tu anda terus telefon, okey, bagi tahu Cik Pia nama kumpulan ataupun penyanyi ketika itu dan tajuk lagu itu sahaja. Kalau betul dapat RM300, tapi kalau salah kita akan bawa wang tersebut ke segmen yang berikutnya, okey. Lanjut untuk lagu berduet Bonanza, layari suria.my. Ayai. Alalalalala.